Al-Bara bin Azib rahimahullahu ta'ala, beliau berkata, maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintah kami untuk menziarahi orang sakit, mengiringi jenazah ke tanah perkuburan, mendoakan orang bersin, membenarkan orang yang bersumpah atas perkara kebaikan, menolong orang yang dizalimi, menghadiri undangan, dan menyebarkan salam. Saya ulang lagi sekali, maksud hadis ini yang dapat kita fahamkan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintah untuk menziarahi orang sakit. Jadi yang pertama, Rasulullah menziarah orang sakit. Ini sebagai hak orang Islam ke atas orang Islam, sebagai satu ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala, selain daripada ibadat-ibadat yang lain. Yang pertama, Nabi kata menziarahi orang sakit. Yang kedua, mengiringi jenazah ke tanah perkuburan. Bila kita mengiringi jenazah ke tanah perkuburan ni, maksudnya di sana kita mengingatkan kepada mati. Ini juga sebagai satu ibadah yang menjadi hak ke atas orang Islam, ke atas orang Islam yang lain. Yang ketiga, mendoakan orang bersin. Jadi bila kita bersin, orang yang bersin tu kata Alhamdulillah, kemudian kita mendoakan. Bila kita dengar dia kata Alhamdulillah, kita mendoakan dia, Yarhamukallah. Mudah ya, Yarhamukallah. Itu maksudnya mendoakan orang bersin. Dan sebaik-baiknya orang yang bersin tu bila dengar saudaranya mendoakan dia Yarhamukallah, maka dia jawab balik kepada kawan saudaranya itu, Yahdina wa yahdikumullah. Maksudnya semoga Allah bagi petunjuk kepada kita. Itu maksudnya doakan orang yang bersin. Bersin, Alhamdulillah, kita dengar Yarhamukallah, dan dia jawab balik Yahdina wa yahdikumullah. Itu hak orang Islam ke atas sebagai satu ibadat yang mudah, di mana ibadat ini jamin syurga Allah Subhanahu wa taala. Okey. Kemudian yang keempat, dia kata membenarkan orang yang bersumpah atas perkara yang kebaikan. Orang ni dia tak ada pilihan dah, untuk membenarkan apa yang dia buat, untuk menegakkan keadilan di apa yang dia buat, maka dia bersumpah. Dan kita ni membenarkan, membenarkan, memberi sokongan, membenarkan sumpahannya itu. Mudah-mudahan Allah bagi petunjuk kepada dia. Allah bagi petunjuk kepada orang-orang lain yang tidak yakin dengan pengakuan yang diberikan. Ini atas perkara-perkara yang benar, maksudnya, iaitu atas perkara-perkara yang mana perkara itu merupakan hak Allah Subhanahu wa taala, hak Allah Subhanahu wa taala. Itu yang ke berapa? Yang kelima. Okey. Kemudian yang keenam, dia kata menolong orang yang dizalimi. Orang yang dizalimi, tolong orang yang zalim, orang yang kena zalim, al-mazlum, orang yang kena zalim. Jadi Nabi ni, seperti mana kita tahu, menegakkan keadilan. Bila menegakkan keadilan ini, maksudnya membantu mereka-mereka yang susah, lebih-lebih lagi kepada mereka yang dizalimi. Itu Nabi. Dan menegak keadilan ini bukan dia merupakan sebagai hak untuk orang Islam sahaja, bahkan juga untuk alam sejagat, untuk manusia sejagat. Tak kira lah dia itu Islam ke tak Islam ke, yang pentingnya ialah menegakkan kebenaran ataupun menolong orang yang dizalimi. Dan yang ketujuh, bukan yang ketujuh, yang ketujuh iaitu menghadiri undangan. Bukan yang keenam, menghadiri undangan. Menghadiri undangan. Jadi kalau ada undangan, jemputan majlis perkahwinan ke, jemputan majlis apa-apa majlis lah maksudnya,
ada saudara kita jemput kita, maka merupakan hak ke atas kita untuk itu hak atas sebab-sebab mungkin antaranya mengeratkan silaturahim, ya. Itu antara sebabnya lah, ya, supaya menghubungkan silaturahim antara bila dia menyebut undangan, maka kita kena hadir undangan itu. Bahkan ada undangan-undangan yang wajib kita hadir, ya, hukumnya wajib kita menghadir, dan kalau kita tak dapat hadir, kita kena maklumkan yang kita tak dapat. Ya, ini beratnya kita katakan hak-hak sebagai seorang Islam ke atas orang Islam yang lain, yang merupakan sebagai satu ibadat selain daripada ibadat solat yang kita lakukan, ibadat khusus, ya. Ini ibadat yang dikatakan ibadat ini merangkumi kehidupan kita. Ini apa yang disebut 7 perkara ini merangkumi kehidupan harian kita. Dia bukan ibadat khusus, dia merupakan ibadat umum yang juga sebagai satu ibadat yang menepati seperti mana yang Allah sebut dalam Al-Quran, wa ma khalaqtul jinna wa in illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadat. Jadi segala pergerakan kita itu merupakan sebagai satu ibadat. Dan yang akhir sekali, yang ketujuh, menyebarkan salam, ya, afsyus salam, menyebarkan salam, ya. Jadi kita jumpa saudara kita bagi salam, ya, assalamualaikum, ya, dan dia wajib menjawab waalaikumsalam, ya, menyebarkan salam. Dalam hal ini kadang-kadang kita pilih-pilih juga nak menyebarkan salam kepada orang yang kita kenal saja, ya. Sepatutnya hak menyebarkan salam ni untuk semua orang ya, dia bagi salam, dia sentiasa bagi, maksudnya, ya, itu lebih baik maksudnya, kan. Jadi maksudnya kita kena menyebarkan salam. Kerana salam itu maksudnya selamat sejahtera, mengungkapkan keselamatan ke atas saudara kita. Jadi itulah 7 perkara yang dapat kita fahami dalam kehidupan kita sebagai hak-hak kita sebagai seorang Islam ke atas orang Islam yang lain, juga sebagai satu ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala, menepati keseluruhan kehidupan kita itu, iaitu untuk beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala, itu ta'abbud, ya, kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu saja pada pagi ini yang dapat disampaikan, ya, mudah-mudahan iana dapat memberi manfaat kepada kita semua. Aku qouli hadza wa astaghfirullahalazim billahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.